ini salah guna, sebahagian gerakan Islam menyalahgunakan hadis ni. Parti Islam pun sama juga kadang-kadang salah guna. Sebut dia. Nabi tak pernah kata iltazim jama'atan islamiyatan. Beritizamlah dengan jemaah Islam. Nabi tak pernah kata. Nabi kata iltazim jama'atan muslimin. Hendaklah kamu beriltizam, hadis Bukhari. Hendaklah kamu beriltizam, hadis Huzaifah. Hendaklah kamu beriltizam dengan jamaah kaum muslimin. Wa imamahum, dan imam mereka. Jadi jamaah kaum muslimin ni, sebab itu saya setuju Muhammad Abdul Qadir Abu Faris, dia tulis buku Mafahim Islamiyah. Dia satu orang tokoh Ikhwanul Muslimin dan dia ahli parlimen Ikhwan. Ikhwan dia, dia kata di antara kesalahan yang dilakukan oleh orang Ikhwan sendiri jika mendakwa yang dimaksudkan oleh Nabi jamaatul muslimin tu jemaah Ikhwan. Nabi tak maksudkan jemaah Ikhwan. Pada zaman tu tak ada lagi jemaah-jemaah ni. Nabi maksudkan jamaah kaum muslimin keseluruhannya, sama ada ia merujuk kepada imam khalifah pada zaman itu ataupun jamaah para sahabat. Dia tidak merujuk kepada jemaah-jemaah yang baru diwujudkan. Kalau Ikhwan dakwah, Hizbut Tahrir kan kata hak tu dia punya. Kalau PAS dakwah, Jamaah Islami kan kata dia punya. Mana satu? Nabi sebut jamaatan. Nabi tak kata iltazim jamaatil muslimin. Iltizamlah dengan jemaah-jemaah orang Islam. Tak. Jamaatan muslimin. Mufrad. Singular. So, jangan salah guna hadis ni. Seseorang berjamaah, kita hidup berjamaah kan, cuma seorang tu lemah dengan diri dia, dia hendaklah buat sesuatu itu dengan pertolongan saudara-saudara dia. Sebab itu kita disuruh dalam Islam tak boleh berpisah dengan jemaah. Kita suruh sembahyang berjamaah, Jumaat berjamaah, raya berjamaah. Kita disuruh pergi ke masjid berjamaah, dan pahala berjamaah tak sama. Tapi kenapa kita tak boleh dakwa jamaah yang Nabi maksud dalam hadis tu adalah jamaah muslimin kita? Kenapa kita tak boleh dakwa tu jamaah kita? Sebab ada hadis lain kata, "Wa man kharaja 'anil jamaah fadribu 'unuqah wa qamqat." Siapa yang keluar daripada jamaah, pancung kepala dia. Jadi kalau kita apply hadis ni maksud kita, jadi esok hadis jamaah tu orang akan apply, ha, jadi siapa keluar jamaah bunuh. Pasal jamaah, pasal hadis ni ada rangkaian dia. Jadi akhirnya orang akan dakwa, siapa keluar daripada parti Islam dia atau keluar daripada jemaah Islam dia, keluar daripada Islam, tak sokong Islam. Siapa tak sokong Islam, murtad. Itu yang berlaku kepada Syukri Mustafa. At-Takfir wal Hijrah, jemaah takfir dan hijrah di Mesir, pecahan daripada Ikhwanul Muslimin. Dan itu juga yang dibuat sebahagian yang kita baca yang dibuat oleh ISIS. Siapa tak sokong khilafah, menentang Islam. Siapa menentang Islam, kufur. Ini adalah khawarij. Khawarij. Mana-mana jamaah yang dakwah macam ni, dia jadi khawarij. Tapi kalau kita kata kerjasama dengan jamaah kita, kena jamaah kita ni nak menolong Islam, betul. Cukup cakap tu. Kalau awak tolong saya, membantu-membantu, ta'awanu alal birri wa wattaqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan, betul. Tapi jangan kata hak Nabi maksud tu saya. Sebab kalau kita kata yang Nabi maksud tu saya, artinya orang yang keluar daripada jamaah kita kena hukum mati. Bahaya. Sebab tu jangan baca satu je hadis, kena baca rangkaian keseluruhan hadis tu.